Alhamdulillah dan uh, kita kembali pada pagi ini uh, bersama dengan Profesor Dr. Muhaya Haji Muhammad Assalamualaikum Prof Waalaikumsalam hmm, Alhamdulillah dan kita kembali bersama untuk uh, seperti biasa Islam itu indah yeah. Dan pagi ini seperti saya wawarkan sebentar tadi kita nak bicara tentang satu perkara Yang mungkin ramai orang dalam kehidupan hari ini kadang-kadang cukup sibuk Prof Macam-macam yeah. kan semua nak cepat lupa yeah. satu perkara yeah. Sopan santun Betul uh, Okey Prof Bila kamu tadi rumah dulu insyaAllah silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada mas yang baik hati dan pada para pendengar dirahmati Allah sekalian. Syukur dipanjangkan umur dapat berjumpa lagi di udara. Tajuk kita celik mata reset minda orang sopan santun. Yeah. Kenapa saya nak cakap topik ni mas? Mm -hmm. uh, minggu lepas di butik baru ni saya nampak uh, dua uh, Pasang suami isteri. Uh -huh. Saya ni kalau perhati keluarga tu, uh -huh. saya suka memerhatikan keluarga dan setiap kali saya jumpa keluarga, saya akan cakap, taniah keluarga bahagia. Uh -huh. Sebab orang yang paling bahagia adalah orang yang bahagia diri dan membahagikan orang dan insyaAllah keluarga bahagia, uh -huh. masyarakat bahagia, uh -huh. negara bahagia, dunia akan bahagia. Saya perhatikan suami dia ya bila isteri tu datang nampak saya mungkin sebut nak ambil gambar. So la ambil gambar mas masa ambil gambar tu masamnya muka suami dia. Jadi saya ni kenapa masam sangat muka? Ha satu. Mula nampak anak-anak pun bila saya perhatikan satu pasang suami lagi pula bila ibu tu sedang membebel ayah buat tak peduli kat anak anak tu nakal pusing sana, pusing sini, pusing sana, pusing sini. Uh -huh. masya Allah saya kata. Maknanya, betullah isteri tu penting untuk keluarga, tetapi ketua keluarga tu sangat penting. Yeah. Jadi, bayangkan, bila isteri ambil gambar dengan orang yang dia suka, uh -huh. kalau kita kan, bila isteri kita dapat satu benda yang dia suka, kita mesti bahagia kan, Mas? Hmm, share, ha, kebanyakan hmm. suami yang jumpa, hmm. bila ambil gambar tu, suami semua macam suka, macam, wah suka lawak lepas ni. Uh -huh. Dia muka masam. Saya... Kemudian tengok anak dia pula ada plaster kat kepala. Hmm. Bila saya tanya kenapa kena batang penyapu. Subhanallah. Saya tak nak sangka buruk, sangka baik tak tahu ayah dia kebukul anak dia. Masa tu saya masih sedih, Mas. Saya. Bila tengok budak wanita anak gadis yang cantik yang manis. Hmm. Dah kalau masa kecil kena pukul penyapu macam mana ni, Mas? Hmm. Ya. Ya, kemudian keluarga satu lagi terpula anak pula punya nakal dan ayah dia ni anak nakal dia buat tak tahu aja. Sepatutnya kita budaya sopan santun ni daripada rumah mulanya. Saya. Jadi kita perhatikan bila tengok pula perangai anak dia, tengok pula perangai mak dia, tengok pula perangai ayah dia. Uh -huh. Jadi saya fikir manusia ni sebenarnya apa dia dapat dia hasil daripada dia sendiri. Uh -huh. Saya berulang-ulang kali cakap, anak tu cermin kita mm -hmm. so kalau anak tu berperangai sampai teruk sangat sampai ayah kena pukul dengan penyapu mm. kita fikir kenapa anak awal lain tak macam tu yeah. takkanlah Tuhan kunikan kita anak jahat pada kita mm. ha, jadi masuklah Di mana bila kata sopan santun ni salah satu daripada lima S yang saya sebut yang saya ikut ambil daripada Pak Agim Gymnastia mm. dia kata lima S mesti ada untuk tawaduk yang pertama senyum jadi mm yang kedua yang pertama beri uh, senyum lepas tu beri salam ya yeah. lepas tu tegur siapa siapa mm. lepas tu sopan lepas tu santun sopan tu body bahasa yeah. dan santun tu kita sentiasa kasih orang dulu mm -hmm. kalau nak minum jemput orang dulu kalau beri pengantin beri pinggan orang dulu kalau kita makan kat mentek tercedok kalau orang ini maknanya kita sentiasa uh, kalau pintu tu buka pintu tu orang lalu kasi orang lalu dulu mm kadang-kadang kita buka pintu orang terus lepas saja hmm. Terutama kamar remaja sekarang mungkin tak ada salah remaja Pasal remaja dia ikut daripada orang di sekeliling dia yeah. jadi setiap kali kita kata remaja bermasalah tak sopan tak santun hmm. sebab masyarakat masyarakat bermasalah tak sopan dan santun dan kadang-kadang ada -kadang, orang kata prof saya rasa masyarakat kita masyarakat dah sakit tenat hmm. kata orang tengano berat nanang apa tu prof hmm. berat nanang means masalah berat lah. mm -hmm. Orang Terengganu ni cakap, saya orang Terengganu, cakap dia ni, saya nanti dia mahabah Akim FM ni, dia Terengganu ya. Yeah. Ha. Hari Jumaat ni. Hari Jumaat ni insyaAllah. Mm. Dia kalau boleh kita ni uh, sedang membina negara dengan membina insan dan sopan santun ni mas satu saya rasa budaya dan perkara yang penting. Kalau mas jumpa orang, mas suka tengok cincin lawa, tudung lawa ke mas suka cara dia senyum dan cara dia sopan, sopan santun. Suka yang senyum. Yes. Sebab sopan, santun, senyum datang daripada roh. mm -hmm. Yang kita pakai jenis lawa, tudung lawa ni semua benda yang mata fizikal tetapi mata hati kita akan mengenal jiwa seseorang dan sopan santun itu datang daripada apabila kita ada akhlak islamiah dan akhlak islamiah ini hanya datang apabila kita ada akidah yang kuat dan kita ada akidah yang kuat apabila yang menentukan juga ibadah kita sempurna dan ibadah kita macam kita tahu bukan ibadah setakat ibadah khusus tetapi segala amalan baik yang memberi manfaat yang diniatkan kerana Allah SWT hanya kepada Taala mm -hmm. maka itulah ibadah ibadah namanya. Saya. Jadi ini pesanan semalam saya tulis kat fanpage saya Prof Dr Muhaya mm -hmm. banyak saya buat seruan pada suami. Pasal mm -hmm. sebelum ni kadang saya banyak kata isteri macam ni macam ni. So ada seorang suami kata prof asyik tegur isteri aja. <laughs> prof kena tegur kami juga. Kami Aa. pun banyak salah. Oh seronok saya dengar. Yeah. Jadi itulah para suami sekalian uh, tolonglah uh, jaga isteri dengan baik. Ingatlah, saya seorang wanita yang ditatang dengan minyak yang penuh oleh su uh, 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 suami pun ada anak perempuan. Bayangkan, hmm, hmm. tuan ada anak perempuan, jaga, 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 tiba-tiba umur 20-an dikahwin oleh lelaki lain. Apa rasa kalau orang yang menikahi anak kita itu berkasar dengan dia? Yeah. Macam tu juga, kita mengasari isteri kita. Hmm. Isteri kita pernah jadi baby macam... Mm. Anak kita sekarang yeah. Yang mak ayah metua kita jaga Kenapa kita nak kasih isteri kita mm -hmm. Dengan cuma jabat salam Kata aku terima nikahnya Segala yang haram jadi halal yeah. Dan ingatlah isteri ni hadiah Amanah tempat uh, orang yang melahirkan anak kita menyusu, anak kita bersengkang mata menjaga dengan penuh jiwa raganya anak-anak kita, zuriak kita jadi penjen kubur kita maka hormatilah wanita macam mana kita hormati ibu kita kita mesti hormati anak kita dan ingat apabila kita kasari isteri kita anak lelaki kita melihat apa kita buat mm -hmm. jadi bayangkan orang yang Ayah dikasar dengan mak dia... Jadi suami yang kasar... Maka masalah ini akan berterusan... keturunan, After keturunan, After keturunan. Yeah. Selagi kita tak berhentikan sekarang... Cycle... Vicious cycle... Uh, kitaran ganas ini... Akan terusnya tak elok... Dia secara... Menyeru... Berdoa... Merayu... Menyembah... Men menyeru... Merayu lah... Mm -hmm. Kepada yang buat drama... Dalam media... Janganlah nak naikkan rating... Kita tunjuk iklan... E ialah ni orang tengking sana, tengking sini, pukul sana, pukul sini, marah sana, marah sini. Dan diulang, diulang, diulang. Kadang ada rancangan TV yang baik. Tapi iklan dalam rancangan majlis ilmu tu dia tunjuk yang ganas. Kita tahu minda bawah sedar atau minda segar ataupun hati kita sangat dipengaruhi oleh gambaran yang kita lihat. Saya harap semoga bertaubat hari ini. Sesiapa yang bertanggungjawab menyiarkan drama, atau iklan e yang ganas bertaubatlah sebab apabila anda menyiarkan itu anda sedang melempar racun kepada dunia dan racun itu akan kembali kepada anda keturunan anda di dunia dan di kubur nanti wallahu alam saya insyaallah itu dia makliman berikan dia tajuk kita pada pagi ini dalam islam itu indah celik mata riset minda orang bersopan santun yeah. selalunya kita tengok uh, selain daripada keluarga yang menjadi asas yeah. kepada akhlak yang baik itu prof yeah. diri sendiri juga perlu prof kan kalau kita terutamanya apa yang panggil itu frontliners lah betul betul Kadang-kadang menjadikan mood seseorang Seharian Betul. boleh down Sebab kalau seorang Kalau kita, kita pergi ke counter Bank ya. dan sebagainya Betul. Kalau orang tu masam kita Allah ya Tuhanku. Kita jadi sebab pula Pada orang mengumpat pada kita Prof. Betul Satu lagi saya selalu cakap Dia kata-kata hmm. tiba-tiba saya teringat yeah. Nak tahu kehebatan seseorang uh -huh. Tengok senyuman dia hmm. Hmm. Cuba tengok orang yang hebat Cuba tengok Tengok semua Kalau segi dunia lah Who's who Cikgu gambar dia Senyum macam mana hmm. Ada tak gambar orang hebat Muka masam <laughs> kenapa dekat majalah semua orang senyum? Kenapa? Mm. Ha, yang kita, Dan juga ahli syurga mukanya senyum. Mm -hmm. Ahli neraka muka masam. Saya. Kalau kita muka masam, agak-agak kita ahli mana? Yeah. Dari segi saintifik pula, siapa senyum, hormon endorfin akan banyak. Mm -hmm. Dan bayangkan kita hanya boleh senyum dengan jiwa raga. Kenapa ada orang tu senyum? Kita tak suka tengok. Ada orang senyum Kita suka tengok Sebab Dia senyum dengan jiwa raga Satu senyum plastik Senyum pura-pura ha, Senyum pura-pura ni Dia punya mulut je eh. Macam tu Mata tak senyum Jiwa tak senyum intonasi tak senyum, fisiologi tak senyum. Boleh sense baru? Boleh sense. Banyak. mm Sebab tu kalau orang plastik ni kita tahu. Saya orang plastik. Itu dia. InsyaAllah kita akan berterhat seketika. Dan terus bersama untuk anda boleh hubungi 03-6205-1500 di waktu ini. InsyaAllah dan kemana terus bersama IKIM FM. Di Insaniah Kuin, sebuah IPT milik penuh negeri Kedah, berteraskan Islam bertaraf antarabangsa di Malaysia. Kampus yang tersegam indah di Kuala Ketil dengan kemudahan serba moden. Pendaftaran terbuka kepada semua pelajar dari lepasan SPM, STAM, STPM, Diploma dan Ijazah untuk menyambung pengajian ke peringkat, pengajian asasi, program diploma, program Ijazah Sarjana Muda, program Sarjana, program Dr. Falsafah PhD. Bidang yang ditawarkan seperti Usuluddin, Syariah, Bahasa Arab, Tafsir Al Quran, Perubatan, Kejuruteraan, Perhotelan, Multimedia, IT, Perbankan Islam dan Perakaunan yang menggabungkan ilmu Wahyu dan ilmu Empirical dalam semua bidang pengajian. Pendaftaran bagi kemasukan Julai 2013 kini dibuka. Layari www.insania.edu.my atau hubungi 04 4155 000. Jom masuk Insania. IKM FM pilihan utama anda Kembali bersama di waktu ini Masih lagi anda mendengarkan rancangan Islam Itu Indah Bersama Profesor Muhaya Dan Prof kita sebut tentang pagi ini Tentang sifat so, sopan uh, santun Saya uh. nak cerita, nak, satu cerita Boleh? Okay, silakan okay, Satu hari seorang tu Dia tengah uh, Dia pengembara uh -huh. Saya pernah cerita ni kat TV dulu Dia saya. pengembara Tiba-tiba nampak seorang wanita uh, Tua biasa je duduk dekat sepi sungai uh -huh. Sekali dia kata Saya lapar sangat nak makan Dia kata uh -huh. Okey boleh Wanita ada sekeping roti... Dia pun bagi sekeping roti... Hmm. Makan... Lepas tu dia nampak dalam... Apa ni? Dia kata... Oh ini batu geliga... Batu geliga ni... Saya beri, saya beri ni... Hmm. Aa, kalau anda pegang... Anda dapat semua apa nak? Dia pun... Awak nak? Ha, berilah... Dia berilah lelaki tu... Lepas tu lelaki tu pulang... Hmm. Keesokan dia datang lagi... Perempuan tu kata... Kau nak apa lagi? Saya tak ada apa nak beri... Nah. Saya tak nak batu geliga... Saya tak nak roti... Tapi saya hendak apa dalam jiwa kamu... Hmm. ...yang membolehkan kamu memberi perkara itu. Hmm. Subhanallah. Maknanya, bila kita beri sesuatu pada orang... Okay. ...orang tak lihat benda fizikal tu. Hmm. Orang lihat dari mana sifat itu datang... ...dari hati yang bersih. Hmm. Ha, sebab itu saya tengok renung balik berapa orang daripada sibuknya kita jaga kebersihan kulit, eh? mm -hmm. nak krim pemutih, <laughs> nak makan collagen, yeah. nak cantikkan fizikal, iklan-iklan pun semua fizikal so, yeah. Yeah? banyak makanan sunnah bagus memang saya pun suka amalan makanan sunnah, tapi amalan sunnah berapa orang daripada kita yeah. kita perhatikan mah, sebenarnya kita ni 99% raw, mm. 1% aja fizikal, tetapi fokus kita pada fizikal itu dan sebenarnya apa yang kita buat, cara kita berpakaian, ya, cara kita pakai tudung, cara kita pakai kasut, cara kita pakai baju, semuanya berpusat daripada tiga elemen yang lain. Yeah. Maknanya apa kita buat dalam fizikal kita, bergantung daripada tiga elemen yang lain. Itu kita punya emosi, uh -huh. kita punya rohani, kita punya intelek hmm. Sebab tu dasar pendidikan negara kita, Jerry, ya, just money, emosi, rohani, intelek hmm dan budaya sopan santun ni juga bergantung pada cara persekolahan dan polisi persekolahan uh -huh. dan saya sangat-sangat berdoa satu hari dapat peluang di mana kita nak masuk ke dalam silibus pelajaran kita yeah. satu silibus kenali diri dan cintai diri uh -huh. maknanya kita selalu suruh anak buat itu, tolong orang tolong orang tapi jarang kita uh, fokus kepada diri manusia itu so, yeah. bayangkan kalau kita mengajar baleci tu mm -mm. kita kenal okay, siapa jadikan tangan kenapa ada sendi siapa keluarkan air lendir dalam sendi siapa keluarkan air mata mm -mm. maka nampaklah sifat ketuhanan itu akan so, yeah. uh, because bila kita ajar ketuhanan yang kuat insyaallah akan kuat seseorang so, yeah. bila kita uh, tingkatkan kebergantungan pada kuasa paling besar maka manusia tidak bergantung pada manusia tidak mengharap pada manusia mm -hmm kehilanglah sifat dengki, ampu sana ampu sini, tak ada, hmm. kita hanya ajar mencari Allah saja hmm. itu kenali diri, number 2, kita ajar syllabus untuk orang mencintai diri, so saya nyuruh pada guru yang berdengar semua, kalau boleh jangan tunggu ada syllabus kita boleh masukkan dua nilai ini dalam setiap pelajaran yang kita ajar. Yeah. Kenali diri, kenali pencipta dan juga mencintai diri di mana orang yang mencintai diri dia mm -hmm. dan kenal diri dia akan kenal orang lain dan cintai orang lain. So, yeah. Dan orang yang cintai diri hanya cintai dia kalau dia cinta pencipta dia. Mm -hmm. Maka bila murid yang mencintai diri tidak akan merokok, tidak akan melakukan sesuatu merosakkan diri dia mm -hmm. dan tidak ada buli sekali dalam sekolah. Kita mm -hmm. sekarang ni masih pada peringkat reaktif. Budak yang boleh orang Kita denda dia Hantar mahkamah dan sebagainya Tetapi kita tidak mencegah Sebab tu orang yang bijak sana Orang yang bijak dia mencegah masalah Dia menyelesaikan masalah Tetapi orang yang bijak sana Genius Mencegah masalah Dia dah tahu dah Umur 10 tahun ni masalah dia so sebelum 10 tahun dia dah dia get in front of the problem before hmm. the problem start tu ya. orang sangat-sangat proaktif dan kita tahu dah ada sejarah dari fakta statistik umur macam ni kanak-kanak tu macam ni hormon macam mana dia ada identiti kita dah tahu psikologi Maka kita boleh masukkan elemen-elemen ni dalam setiap pelajaran. Kalau boleh, kita jangan uh, isolatkan. Uh -huh. uh, tapi ini perlukan roh lah mas. Saya tapi untuk cikgu nak mengajar, cikgu pun harus terbina dulu. Hmm. Untuk anak-anak murid sopan santun, guru harus sopan santun dulu. Yeah tapi kalau kita ruang bilik guru tu ruang untuk kita mengeluh merungut, mengumpat dah tak bolehlah ya mm -hmm. ha jadi banyak yang kita nak pelajari sama saya bercakap ni pun sampai diri lah mm -hmm. mana sopan santun tu dari segi berpakaian bercakap mendengar cara mendengar mas mm -hmm. ada orang kalau orang tengah bercakap tu mata pandang lain tengok sms tengok facebook tak pandang tak tak ada komunikasi mm -hmm. dan bila mendengar pun dia tak pada sebab apa kualiti kehidupan kita bergantung pada kualiti emosi mm -hmm. dan kualiti emosi bergantung pada kualiti fokus so kalau fokus kita ni nak beri maka tak tension mm -hmm. nak dapat akan tension okay. fokus pada Allah mm -hmm. tenang fokus Sayang. pada manusia serabut mm -hmm. ok ada soalan baik kita dengar pemanggil kita Sila. yang pertama pada waktu ni Syafiq dah berkew kata ha, bersedia lah. ya. Okay terima kasih dengarkan saya Turiah mm. saya seorang BKI Saya pada mula dahulu muda-muda, saya selalu berkata-kata dengan perkataan, dengan sesuatu yang buruk-buruk, menghayalkan sesuatu akan begini dan begitu. Dan pada masa dua tahun lalu, semua yang saya katakan waktu dulu berlaku kepada diri saya. Hmm. Dan semua itu amat saya paham apa yang berlaku, karena itu... Menjadi menjadi yang saya, sudah saya hafal sejak dahulu hmm. Yang saya ingin tanyakan Yang ingin saya tanyakan yeah. Kita tidak boleh mendedahkan aib orang lain apalagi aib sendiri Tapi dengan masalah saya ini saya ingin mendedahkan ini karena saya merasa Banyak sekali kawan-kawan perantau -kawan di sini yang harus mengetahui apa yang terjadi pada saya. Ya. Yeah. Hmm, Cik Sulia dari Johor baru. Tepat, Baik. ini saya kata. Mas, tahu tak, setiap apa yang kita fikir, letakkan dalam imajinasi, kita letak di alam yang belum ada, alam roh. Hmm. Uh, kita telah menanam benih. Sebab semua yang ada fizikal sekarang, pernah menjadi imajinasi seseorang. Hmm. Internet, memang dah lama ada tapi yeah. diimajinasikan dah ada. Mm -hmm. Kapal terbang sebelum Wright Brothers memang memang kita tahu kapal terbang boleh buat tetapi tak masuk imaginasi orang. So macam Henry Ford, dia dah nampak ada sebuah kereta dalam minda dia. Mm -hmm. Pasal dia yakin kereta tu boleh buat. Bila engineer kata tak boleh, dia kata go back to work. Mm -hmm. Tak boleh pasal dia nampak dah benda tu ada. Sebab itu kita ni Sang sangka baik pada Allah, sangka baik pada manusia dan apa kita sangka itu yang kita dapat. Yeah. Banyak orang dia nak apa dia nak dia tak dapat sebab dia tak percaya dia dapat. Mm -hmm. Sebab itu saya kata banyak orang yang saya nak jodoh, saya nak suami macam ni, nak suami macam ni. Saya kata awak nak suami soleh tapi pakai awak macam perempuan gedik-gedik ni. Mm. -hmm. Seluar jeans ketat, tudung pendek tapi nak suami baik. Awak agak-agak. Oh, -agak, ah, betul lah. Terus berubah dia. <laughs> Jadi kita mesti Kalau nak jumpa orang baik Pakat Jadi orang baik dulu Nak dapat suami sopan Jadi wanita sopan dulu mm. So betul yang saudara kata Saya menyuruh diri saya Semua kita ni Lepas ni yeah. Reset minda Delete file lama mm Hmm apa kita dapat esok Ialah apa kita fikir hari ini Saya. Yang dah lepas jangan fikir Itu mengajar kita uh -huh. Yang akan datang Apa kita tanam hari ini So tanamkan benda baik Dalam minda fikiran dan imajinasi kita InsyaAllah Dengan panggil kita yang kedua Prof Cik Muhammad okay. Assalamualaikum Prof Assalamualaikum Saya okay. so, nak tanya pendapat Prof Macam mana uh, uh, seorang guru di sekolah Dan dia juga merupakan warden di sekolah dia sentiasa cara dia sentiasa berkasar... sentiasa tengking... tak kira waktu dengan murid-murid dan dalam masa yang sama dia mengharapkan kejayaan untuk murid-murid tu adakah sesuai dengan caranya dan hmm. soalan saya yang kedua hmm. macam manakah seseorang ketua keluarga dia ni ada sifat pandai baran hmm. tapi bila dia ada masalah dengan seseorang dia suka membabitkan kurung dan masalah dia itu uh, tempias kepada ahli keluarga yang lain. Hmm. Macam mana nasihat Prof dengan masalah ini? Okay. Terima kasih. Terima kasih. Saya nak sebut kisah inspirasi. Saya pernah jumpa seorang guru. Dia seorang guru disiplin. Hmm. Dia kata masa dia jadi guru dulu, satu sekolah takut dengan dia. Hmm. Bila saya jumpa, dia dah tua. Uh, mata dia buta sebelah. Yang satu lagi tinggal suku saja. Hmm. Pembedahan dia buat tak berjaya jadi buta. Ha, jadi kita ni ingat kita tidak boleh menang dengan kekasaran. Kita boleh buat disiplin tetapi saya nak seru semua guru disiplin ubah kepada guru kasih sayang. Disiplin ni ialah kita buat sesuatu kita suka tak suka kita buat untuk diri kita. Ya. Yeah. Dan orang yang paling yakin diri adalah orang yang dapat mencapai, dia beri arahan pada diri dia dan dia berjaya buat benda tu. dia suka tak suka, dia buat juga untuk mencapai matlamat dia. Contohnya kita nak solat malam, mm. tidur pukul berapa pun boleh bangun pukul 5, itu orang disiplin dan dia akan berjaya dunia akhirat. Mm. Jadi balik pada guru warden yang kasar ni, itu pesen lama, yeah. itu updated, yeah. itu sifat kehaiwanan, itu low level living, itu hidup keladak. Ada orang banyak marah saya Mas. Prof, orang yang keladak je boleh kata orang keladak. Tak apa kata saya keladak pun tak apa tapi saya terpaksa bercakap apa yang masyarakat perlu dengar. So, yeah. Bukan bukan masyarakat nak dengar dan orang tak suka lagi bagus. Jangan hidup apa pun untuk semua orang suka. Yeah. Not populis, tak payah popular, ya. Yeah? Ya. Yeah. Jadi pada para warden macam ni nak mengharap kejayaan. Kejayaan apa? Dapat A, nak suruh belajar. Tak guna anak murid kita dapat 8A tetapi okay. role modeling dia lah orang kasar. Maka timbullah warden Timbulah anak murid yang kasar. Kalau jadi bos pun bos kasar. Yeah. Sebab tu saya tekankan sopan santun. Hormat menghormati dan kasih sayang. Kalau kita tidak ada emosi kasih sayang dan kesyukuran. Confirm tak bahagia. Mm, yeah. Cuba mas tengok orang yang hari ni. Yang tak bahagia tengok dia. Mura hati ke kedekut. Ha, orang tak bahagia. Sure yeah. kedekut. Mm -mm. Penuh kasih sayang kebencian. Sure kebencian. Yeah. Ha, confirm punya. Ini oh. sunnatullah. Sebab macam Mas kata terdilah nabi kata sabda-sabda, orang masuk syurga kan tenang orang senang disenangi orang yang baik orang, mana tak ada nabi kata orang yang garang orang yang strict masuk syurga tak ada dan salah satu amalan yang baik sahabat tanya jangan marah ya. jangan marah uh -huh. jangan marah maknanya kita sebenarnya Masya Allah saya pun samalah kita kurang melihat kisah-kisah Rasulullah SAW kita punya idola idola lain hmm. ya yeah. dan balik pada ketua keluarga yang garang hmm. ini mungkin guru warden tu hmm. dia biasa kat sekolah garang kat rumah pun garang tolonglah kita ni saya ingat uh, pesanan uh, ada orang tu beritahu saya dia kata kita hanya marah orang kalau kita rasa besar pada orang tu yeah. siapa kita untuk rasa besar daripada orang lain Hmm. Ha, jadi janganlah kita keluarga nak tempiaskan kemarahan pada anak isteri. Dan untuk kita menyayangi keluarga kita, orang kata Prof macam mana nak nak, nak hilangkan anak garang, anak anak, anak nakal. Awak bayangkan esok anak awak nak mati, bayangkan esok suami nak mati. Ha. Tu tak saja. Ya. Hmm. Kita juga raikan daripada Facebook ya eh, Mimi Zeha Prof bagaimana kita nak mengamalkan sikap bersopan santun dalam bergurau. Hmm. Kerana sekarang ni ramai yang suka bergurau tapi tanpa disedari mengaibkan orang menggunakan bahasa yang kurang manis dan itu. double meaning dapat sikit. Pokok. Sebenarnya orang yang dengki dengan orang hmm. akan suka kata benda tak baik dan menjatuhkan orang itu hmm. dan mereka menggunakan alasan bergurau. Ha. Hmm. So setiap kali kita bergurau menjatuhkan aib orang sebenarnya di dalam jiwa kita dengki dan suka menjatuhkan orang itu. Mm -hmm. So untuk kita tidak mengaib orang, cuba penuhkan emosi kita pada semua orang sayang, menghormati, mm. Kesihatan pada orang, insyaallah tak akan keluar gurauan yang kasar. Saya mm. nak kita dengar lagi pemanggil kita seterusnya Farhana. Uh, saya nak tanya, uh, saya nak cakap tentang a uh, ibu saya Um dia uh, a pernah uh, Memula uh, dia sedih sebab dia tak dapat jodoh lagi Umur dia dah 23 tahun Lepas tu hmm. uh, sekarang uh, Dia selalu doa uh, Lepas bayang dia doa Minta jodoh yang baik-baik untuk dia Jadi sekarang dia dah dapat jodoh tu hmm. Ada seorang lelaki uh, Umur 26 tahun Datang uh, uh, Dia kenal daripada Facebook Lepas tu uh, apa ni? Uh, Datang meminang dia Jadi dia terima Lepas tu uh, dalam masa pertunangan tu Dia kenal Lepas tu dia kenal Dia dah jadi tak suka kat lelaki tu Jadi sekarang Dia hari Sabtu ni dia dah nak kahwin Jadi saya dah nasihatkan dia macam-macam Saya dah cakap kat dia yang uh, Dia kena terima lelaki tu Seadanya Tapi dia kata sekarang Dia makin benci kat lelaki tu Saya tak tahu kenapa Tapi lelaki tu sangat bertanggungjawab Jadi saya nak minta nasihat daripada doktor uh, Supaya saya boleh nasihatkan dia balik supaya tolong terima laki itu seadanya, macam Hmm. Okay. Uh -huh. terima kasih, soalan jodoh ni banyak orang tanya saya pun yeah. macam ni, tu saya kata wanita ni daripada tak ada jodoh, nak doa jodoh dah ada jodoh, minta zuriat dah dapat zuriat, marah anak, uh -huh. Okay, so nak buang kitaran tu, so. baik bila kita, Tuhan izin kita dah doa, saya nak tanya semua orang di sini siapa bila suami pinang diistikhara yeah. tidak akan kecewa orang istikhara Masalahnya kita ni ikut hati. Hati kita ni kita tak tahu ditentukan oleh nafsu ke iman. Mm -hmm. Ha. Dan tengok saya tak ada background sama ada keluarga setuju atau tidak mm. dan lelaki-lelaki ni boleh solat atau tidak. Solat cukup atau tidak. Boleh jadi imam atau tidak. Baca yeah. bacaan Fatihah betul atau tidak. Mm -hmm. Saya sebut benda dekat Facebook dah banyak orang kata pula brotokly judgmental. Saya kata gini. Kalau kita nak pilih suami tentukan sekurang-kurangnya solat 5 waktu cukup. Dan boleh jadi imam. Ya. Kenapa saya sebut ya. jadi imam? Kalau bacaan fatihah, orang jadi imam ni orang bacaan fatihah betul. So kalau dia tak boleh jadi imam, solat dia sah ke tak mas? Hmm. Jadi macam mana? Macam mana kita nak ada ketua yang mabuk? Orang yang tak solat ni ialah pemandu mabuk dalam kehidupan rumah tangga. Akan berlanggar lah kereta tu. Hmm. Dan banyaknya orang tanya saya kat Facebook ni. Hmm. Semua masalah suami, saya tanya awak solat tak? Suami tak solat. Ya. Masa kahwin saya ingatkan dia solat apalah rupanya tak solat. Hmm. Macam mana tu Kenapa kita tak letakkan solat Satu agenda utama Kita sebab tu Saya dengan Syekh di Amerika Saya tengok dekat Mekah punya TV Huda TV Dia kata sebelum kahwin seseorang tu Kita tahu lelaki-lelaki tu Cuba tanya imam masjid dekat rumah dia tu yeah. Dia pergi tak masjid hmm. Orang ni macam mana yeah. Kalau ada lelaki hati jauh pada masjid Macam mana mas hmm. Lepas tu saya kata hidup kita ni Kita akan menarik dan dikurniakan jodoh sama dengan akhlak kita pada sayalah. lah hadis Nabi pun berkata wanita yang baik untuk lelaki yang baik wanita penzina untuk lelaki penzina jadi kalau sepupu puan dia tak suka ni tengok kriteria apa adakah kena rupa paras adakah kena agama adakah kena keturunan ataukah kena harta pesan kriteria untuk jodoh kalau ugama bagus, keturunan bagus, ugama bagus, rupa paras tak lawa, tak apa. Biar sakit mata, jangan sakit hati. So, uh, saudari bu, bunyi macam muda lah. Yeah. Bukan, bukan, pada saya lah. Bukan tahap saudari untuk menasihati sepupu sama umur. Mm. Cuba dapatkan orang lebih berpengalaman, lebih berilmu agama. Jangan gunakan emosi, tapi gunakan keimanan. Wallahualam. So, InsyaAllah. Kita ingin panggil terus-terusnya Nadia. Okey, Assalamualaikum, Paul. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Uh, soalan saya macam mana nak sentiasa bersangka baik dengan Allah Subhanahu SWT dan yang kedua bagaimana untuk tenangkan jiwa yang mudah marah dan hmm. mudah memberontak dan ialah um, bila kita memberontak lagi-lagi perempuan ni nampak sangatlah tak tak sopan ya. Betul. Okey, tu je. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih. juga Prof. Kadang-kadang orang tu dia bagi treatment pada orang bukan sebab dia marah pada orang ataupun keadaan. Dia ada masalah dalam diri dalam. dia. Betul. Dia marah sesuatu perkara, dia ha. lepaskan pada pada orang. Ya. Yeah. Ya, yeah. so pada macam mana apa? nak apa? Ana sangka baik. Yeah. Ha, sangka baik. Mm -hmm. Kenapa tak nak sangka baik pada Allah? Kita bangun pagi ada orang lumpuh tak? Mm. Ada orang buta tak pagi tadi? Ada orang kena pergi dialisis tak pagi tadi? Mm. Ada orang sakit gigi tak pagi tadi? Ha. Kenapa kita tak nampak nema Allah? Kita sangka baik pada Allah apabila kita melihat apa yang betul dalam hidup kita. Rumah yeah. kita tadi ada orang pecah tak? Kereta uh. kita berlaku aksiden tak? Tengok anak kita bangun dengan selamat tak? Uh. Sebab tu ibu-ibu, bila anak menangis syukur anak aku hidup. Uh. Maknanya subhanallah, kalau kita dapat apa pun kita kata semua Tuhan beri baik... Dan apabila segala berlaku Bukan lihat peristiwa itu Lihat pemberi peristiwa itu hmm. Contohnya macam lah. Kalau kita Anak kita nak main pisau yeah. Kita marah anak kita kan hmm. Anak kita marahan kita Tapi Bahaya untuk dia Macam tu Allah dengan kita hmm. Yang kedua Hilang kemarahan Selalunya pada sayalah Orang suka marah ni Dia marah dengan diri dia hmm. Orang marah diri dia Pasal dia benci dengan diri dia Pasal apa benci dengan dia Selalunya disebabkan oleh satu idea atau sistem kepercayaan yang dia dapat masa kecil. So mungkin mak dia mengutuk engkau ni memang tak guna satu sen tak guna belajar tak pandai lembab sebab itu saya pada keluarga yang anak dia kena penyapu tu saya terus bila saya kadang, -kadang masa jumpa orang macam boleh rasa ya yeah. pandangan mata dynamics saya boleh rasakan stres hidup mm. saya kata encik syukurnya awak ada, ada anak tiga orang orang oh, lain berapa banyak berapa puluh ribu buat IVF nak dapat anak mm. Kemudian tengok pula anak cantik Macam ni tak ada cacat pula Tak ada leukemia pula Dan tahu tak Anak kita ni jangan kita marah Sentiasa kita puji Terutama bawah tujuh tahun Sebab dia tak ada akal lagi So puji dan contoh yang baik saja sebab anak-anak yang dipuji tenaga akan meningkat ya. jadi bagi kita nak hilang pesan marah nombor satu ingat mati uh -huh. nombor dua bila kita marah tu suruh kawan kita ambil gambar kita tengah berontak tu suruh-suruh ambil handphone ambil gambar tengok muka macam rimau atau tidak ya. Ha, ya. itu saja ya. satu lagi daripada Facebook Farhana Helhasima -sa, Hel hmm. salam Prof 20 tahun lepas ada guru di sekolah saya mengatakan pelajaran civic sekarang dah tak ada Prof tak ya? ada uh, di, pelajaran yang mengarut sebab beliau mengajar mata pelajaran civic tu beliau bosan sebab kena sebut perkara yang dah kita semua tahu seperti cara hormat orang tua, melintas jalan, jaga perasaan orang sekeliling. Mohon pendapat Prof benarkah pelajaran civik itu tak penting kerana selalunya murid akan mudah dengar kata-kata dari guru terutama murid sekolah rendah. Betul hmm. sebenarnya masa saya dulu pun ada pelajaran tata rakyat Hmm. tata susila tata raya kan bagus. Hmm. Pada saya itu satu benda yang kita dah jadi society yang achievement driven. Hmm. Kita lebih pada striving never arriving. Uh, kita nilai diri kita based on apa yang di luar kita, yeah. bukan apa di dalam kita. Mm -mm. Sebab tu dia kata apa yang kita tinggal kepada anak kita Berarti benda luaran tidak sepenting apa kita tinggal di dalam anak kita, yeah. dalam jiwa. Hmm. Sebab tu saya kata roh kita 99%, fizikal kita 1%. Tetapi uh, kalau tengok tak ada pelajar, uh, pelajaran pelajaran sivik tu jadi boring pasal manusia yang fokus pada fizikal tak nampak kepentingan rohani yeah. tapi saya rasa dah banyak perubahan sekarang dan uh, untuk kita tidak memboringkan Sengok lah uh, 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 kelas tu buat dalam TV audio buat, buat contoh yang betul yang salah ada setengah setengah TV sekarang ada yang betul yang salah, hmm. so tidak boring dan ini satu benda yang patut diajar di sekolah. Saya insya Allah dan terusnya perlu hayang sebabnya suami saya dia ada perempuan lain hmm. masalahnya perempuan tu dia tak mau saya suami saya cuba pujuk perempuan tu supaya terima saya tapi dalam pada tu Masalahnya bila suami saya berkawan dengan dia Dia tak pedulikan saya hmm. Masalahnya saya nak tanya dengan Pro Apa perlu saya buat Masalah rumah tangga saya ni Daripada 2008 sampai lah sekarang Bila saya nak tanya pada suami Masalahnya saya cuba nak selesaikan Bila saya tanya nanti dia jadi marah yeah. Jadi saya nak tanya dengan Pro Apa perlu saya buat Sebabnya selama ni saya memang bersabar. Hmm. Saya cuba sedaya upaya saya. Memang saya bersabar. Anak-anak pada saya, saya yang bela. Hmm. Jadi dia balik pun kadang-kadang sebu seminggu, uh, sebulan sekali. Kadang-kadang dua kali. Hmm. Itu je. Jadi prop saya nak minta. Okey. Nasihat prop lah apa yang perlu saya buat. Itu Baik. je. Okey. okey. Okay. Masalah ni banyak mas. Kalau dekat fanpage saya tu soalan semua suami ada perempuan lain. Hmm -mm. Macam mana saya nak cakap ya mas Saya rasa dua-dua patut terima teguran Pihak suami dan pihak isteri Saya nak tegur isteri dulu lah Okey memang saya bersimpati dengan puan Tetapi kita bukan Kita nak jadi manusia yang melihat pada solusi Bukan tenggelam dalam masalah Solution focus bukan problem dwelling Baik masalahnya sekarang su uh, Suami kita ada perempuan lain Kemudian So kita buat senarai Faktor kita faktor dia Cuba tengok faktor puan Adakah puan sudah menjalani tugas sebagai isteri sudah menjaga mata, telinga, hati dan hidung suami? Ha. Uh -huh. Adakah kita wangi, cantik, lemah lembut? Maknanya kita bila dah kahwin dengan kita kita menjadi pilihan nombor satu dia. Fikir balik kenapa kita dah tak jadi nombor satu lagi? Adakah kita slack? Lepas terkabung kita tak jaga benda-benda keperluan suami Yang kedua tengok faktor suami pula adakah suami telah berubah daripada orang yang kita sangka siapa dia lepas kahwin kita tahu siapa dia dan dia jadi siapa dia jadi lepas lepas kahwin kita meminjam kata-kata Ustaz Fahrul ya saya sangat suka analogi ini so faktor suami macam mana dan tengok agama pula agama kita dengan agama suami akidah kita ibadah kita akhlak kita So katakanlah kita seorang beriman, bertakwa, jaga aurat, jaga pergaulan, jaga semua baik, ibadah khusus cukup, akhlak kita baik dengan suami. Maka insyaAllah kita orang yang dekat dengan Allah jernih. Hmm. Dan jika suami memilih seorang wanita lain yang mungkin dari segi uh, ugamanya kurang hmm. dan suami pun dari segi ugama pun makin berkurang. Hmm. mana dah turun ke... Sungai Keladak hmm. Mungkin dia akan suka pada orang Keladak Dan ketika itu Kalau suami memang uh, Tidak suka pada puan Pada sayalah hmm. Kita hendaklah merasakan Kebahagiaan kita Bukan bergantung pada seseorang Ya yeah. Kita jangan ada kebahagiaan bersyarat Saya hanya bahagia kalau Hmm suami saya balik pada saya semula. Mana kita tidak akan sampai ke tahap itu sebab kita mengharapkan sesuatu di luar berubah untuk kita bahagia. Apa kita patut buat reset. Kita yang bahagiakan diri kita dulu yeah. dengan mengetahui bahawa hidup ini sementara. Tujuan hidup kita mencari redha Allah nak kena Allah dah dapat kasih Allah mendapat husnul khatimah maka kita betulkan segala syariat hidup kita kita punya akidah kita fokus pada ibadah insyaallah kita menjadi magnet pada perkara yang baik dan kalau sekolah suami tu baik untuk kita Allah akan bawa pada kita. Mm -hmm. Kalau suami itu tidak baik pada kita, Allah menjauhkan kita dan insya-Allah dapat pengganti yang baik yeah. ataupun kalau tak ganti fizikal, Allah akan ubah dunia dalaman kita sampai sangat-sangat bahagia dan bahagia bahagiakan insya-Allah. Allah a'lam. Mm -hmm. Okay, Masih sister, saya okay. buat anadai kelang. Bertanya pada prof nak minta pendapat. Mm -hmm. Macam mana uh, bila saya selalu jumpa perempuan, banyak saya jumpa perempuan ni kadang kala dekat 7-Eleven, kedai 99, saya nak ucap salam. Tapi banyak-banyak dia orang pandang saya je lepas tu tak jawab pun salam saya. Untuk pengetahuan, saya ni orang Indonesia. Dah dua tahun menikah dengan suami saya orang sini. Yeah. Uh, itu saja. Terima ba kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum memberi salam itu sunat, menjawab yeah. itu wajib Ya, yeah. yeah? dan selalunya bila kita beri salam dengan ikhlas orang boleh merasakan keikhlasan itu tetapi mungkin keadaan masyarakat kita sekarang, orang dah dengar macam-macam berita, berhati-hati kalau orang tak kenal, beri salam, beri salam takut kena pukau, macam-macam orang kata so maafkan kita, kita yeah. buat apa benda sunnah, kita yeah. buat saja jangan fikir orang, mm. jangan jadi masalah betulkan diri dulu yeah. mm -hmm. baik Setusnya Puan Zamira -Mira. Saya ada persoalan tentang sopan santun. Sebab so, sekarang ni saya perhatikan ramai macam anak-anak muda sekarang ni uh, bila tetamu bertandang ke rumah macam buat tak pandang, buat tak heran je dengan tetamu tu. Jalan nampak tamu terus jalan je. Macam tak kisah Bila bila berlaku jadi macam tu biasanya buat apa ni mereka cakap, ah oh, biasalah anak kami pendiam, tak cakap hmm. dengan orang. Ha, hmm. jadi saya minta prof beri pendapatlah bagaimana Bagus. situasi ini kita boleh atasi. Terima kasih, Pak? Terima kasih. Soalan yang baik. Saya yeah. rasa memang kita sedang kekeringan, kekeringan mm -hmm. ataupun uh, dalam keadaan di mana budi bahasa itu bukan jadi satu budaya yang benda yang dibanggakan. Saya. Mereka lebih fokus oh anak saya ni pandai, anak saya ni mm -hmm. cantik, benda-benda luaran. Mm -hmm. Ya. Yeah? So kalau boleh uh, saya menyaksikan okay. diri saya dan kita semua jadikan uh, budaya salam. Yeah. Uh, semua orang yeah. uh, Dan juga menghormati Dan kalau boleh uh, Kita dalam emosi kita ni Pandang remaja tu bukan dengan emosi negatif Sebab kalau kita semua satu negara ni Fokus tenaga remaja bermasalah Akan bermasalah mm -hmm. lah benda Ingat orang tu kata apa kita imajinasikan Itu kita dapat mm -hmm. Saya nak tanya soalan mas yeah. Pada para pendengar mm -hmm. Adakah kita benci kepada kemiskinan Lebih daripada kita suka pada kekayaan Adakah kita benci kepada perang lebih pada cintakan keamanan? Uh -huh. ha, yang mana? Sebab apa-apa yang kita benci dengan emosi itu kita akan dapat. Apa-apa uh -huh. kita suka dengan emosi itu akan dapat. Sebab hati kita ialah benda yang menjadi magnet pada apa yang kita dapat. Uh -huh. Jadi bila kita nampak benda yang baik, terfokus benda yang baik. Ini uh -huh. saya nak sebut pasal medical. Yeah. Kadang-kadang saya jumpa ibu bapa yang anak dia alergi mata kan mm -hmm. Tak berhenti-henti datang balik Datang balik ketumbik mata Satu, dua, tiga, empat Caya. Bila saya perhati perangai ibu dia Memang perangai ibu yang dia panggil neurotic mm -hmm. Neurotic ni orang yang sentiasa cari salah mm. Dia bangun pagi dia fikir apa nak risau Dia selalu fokus apa yang tak betul Hmm. Dan bahasa dia sebut takut risau kalau tapi. Takut risau kalau tapi. Saya takutlah prof. Saya risau lah prof. Kalau macam, macam ni macam ni nak, Tapi uh, Okeylah, okey lah tapi kan. Ah, this ada bahasa-bahasa keladak yang saya tengok. Ya Allah. Memang anak sama. Anak kena. Anak kena. Tak, tak habis-habis. Anak ni lepas anak ni. Lepas anak ni. Lepas anak ni. Hmm. Sebab ingat. Uh -huh. Kita tak Anak sakit Memang anak sakit okay. Tapi syukur Anak sihat Anak akan sihat mm -mm. Ha, Jadi Alergi ni Kenapa anak Tak boleh habis, habis alergi Bila mm -hmm. ha, saya perhati pun Gaya bentuk non-verbal Memang Orang yang neurotic So mm -hmm. kita nak ubah orang Kepada orang no limit yeah. Orang no limit ni Orang yang dia kata yang Macam Nabi kata tu lah mm -hmm. Orang yang tenang Menenangkan Mudah, dia mudah berurusan Mudah dia berunding Murah hati mm -hmm. Suka memberi Suka mendengar Ha. Saya. So ubahlah. Uh -huh. Siapa anak sakit selalu tolong tengok emosi account. Mm. Kalau siapa yang ada perasaan benci, marah, dendam. Tadi dekat saya dekat yeah. fan page saya. Forgiveness equals to spiritual detox. Okay. Saya bukan nak pergi detox physical, detox rohani tak nak buat. Berapa orang daripada kita biasa tolong maafkan orang? Payah, Prof ladak lah, susahlah hidup hmm. sepatutnya, bila kita memaafkan kita let go, ingat yeah. saya kata kita ni mati mas, benda ni patut ular bukan kerana patukan, tapi kerana racun berjalan, hmm. selagi kita tidak memaafkan orang, kita yang berlaku 20 tahun dulu, kita sedang membiarkan racun berjalan tubuh kita hmm. Dan memberikan nyawa pada orang tu saya, kena selalu positif hmm. Allah ya Tuhan ku, hmm. kasih sayang kesyukuran kasih sayang. sayang kesyukuran maka hati kita jadi magnet pada situasi yang menimbulkan kasih sayang dan event-event kesyukuran. Saya tapi Puan Zamira sebut tadi tentang budi bahasa yang saya setuju. Hmm. Kalau contohnya anak-anak kita nak didik. Kalau dulu tak tahu lah. ni dalam keluarga saya, hmm. sesiapa yang datang ke rumah, kalau hmm. tetamu datang ke rumah tengah buat apa pun ayah betul. akan panggil keluar mari salam dan ayah akan introduce betul resultnya bila kita besar ha. ayah relate balik cerita dia siapa kita kenal ha. contoh pada orang yang mungkin bila anak-anak orang datang rumah pun masih duduk dalam bilik ha. tak pedulikan tak orang berubah. bila besar tak kenal siapa tak sepupu kena. tak kenal betul. siapa Macam mana, betul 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 simple thing betul memang, thing, you know. betul, memang yeah. masa saya kecil juga kalau nak, kalau nak tidur malam hmm terpaksa pergi jumpa dulu angka nah. uh, nanti saya nak tidur salam yeah. masuk tidur Betul. memang jadi budaya Itu hmm. uh, tu contoh yang baik insyaallah bagus so ya. mas insyaallah mas dan uh, seterusnya cik ali dari subang dari seorang anak baru umur 8 bulan tapi saya oh. uh, melihat kepada anak-anak orang -anak, uh, kena aku patut buat kalau anak tu dia dia cakap mengajar baik macam mencarut Uh, apa patut ibu bapa buat kalau mendengar anak ni 8 bulan macam gitu. Okey. Hmm, okey. Okay. Mungkin semua. 8 tahun kot. Bagaknya. Ha. Ya. Yeah. Kalau Sebab kita dengar, kalau mm. kita dengar anak mencarut, mm. apa kita kata ialah beritahu ini tak bagus. Hmm kemudian kita replace dengan perkataan yang baik. Mm. lain kali jumpa orang cakap baik, mm. cantik, sayang. Kita kita replacekan benda yang tak baik tu dengan benda baik. Jangan fokus. Insya, ya. Mana jangan ulang perkataan dia tu buat dek mm. buat dek. Bila dia mencakap buat dek bila dia cakap baik kita beri attention. Sebab mm. apa kita beri attention akan membesar. Insya, ya, insyaallah. Dan terakhir kita pada waktu ni. Assalamualaikum prof. Saya punya masalah bagi alhamdulillah saya dapat seorang suami yang solehah, yang yeah. soleh. Ya. Yeah. Bagaimana menghadapi suami yang suka panas baran? Terus yang kedua, saya pernah mendolimi seseorang tetapi saya malu akan mengungkapkannya. Bagaimana saya harus meminta maaf atas dosa-dosa saya? Yang ketiga, bagaimana orang yang saya dolimi tadi sudah meninggal? Bagaimana cara meminta maafnya? Ya. Yeah. Hmm. Yes, Oke, okay, yang pertama, suami soleh tapi panas baran. Saya pernah sebut, orang panas baran ini orang yang yuk, kurang yakin diri hmm. orang yang tak suka pada diri maka kita tinggikan harga diri dengan memuji dia, sebut kebaikan dia menghargai dia, jangan kritik dia okay. yang kedua, kalau kita menzalimi orang, kita minta ampun pada orang tu kalau orang tu dah meninggal, kita minta ampun pada Allah, dan kepada saya kita buat amalan yang baik yeah. sedekahkan niatkan, sedekahkan pahala orang yang kita zalimi itu, a'lam. Itu dia majlis terakhir kita dan mungkin prof nak beri sedikit penutup Pada sesi kita tentang sopan santun pagi ya. ni. Terima kasih sebelum saya tutup minta maaf pada semua orang ustaz ustazah ya yang boleh berilmu, dan orang tua pada saya macam saya baik sangat. Tetapi saya rasa ini satu keadaan yang kita jadikan budaya sopan santun, senyum beri salam, tegur siapa, ambil minat satu cara hidup kita. Uh -huh. Dan lepas ini kalau boleh kita buat mirror test, pergi kat cermin, uh -huh. tengok dalam cermin, cakap saya, saya yang anda semua yang baik saja berlaku pada saya bercakap pada diri sendiri dalam cermin dan senyum dan Uh, boleh tak kita tengok muka kita dan cuma dah senyum pada diri kita hmm. kalau kita tidak boleh senyum pada diri kita mungkin kita benci dari diri kita atas dosa-dosa yang lalu yeah. maka kita belajar memaafkan diri sendiri hmm. minta ampun pada Allah lupakan yang dah lepas cakap saya seorang baru pada hari ini yeah. dan kita akan jalani hidup hari ini sebab tidak ada lagi hari ini iaitu pada hari Rabu 20 Dua. 22 Mei hmm. 2013 tak ada dah lepas ni tak akan ada. Saya. So setiap hari ialah hari berlainan. Saya orang baru setiap hari hmm. dan saya niat hari ini untuk lebih sopan santun, saya ingin lebih memberi, menyayangi, memberi kebaikan uh, menyebut Uh, penghargaan dan memberi perhatian bukan mencari perhatian saya nak ubah Kehidupan saya daripada kesedaran keegoan kepada kesedaran ketuhanan uh -huh. daripada orang keladak kepada orang jernih daripada orang kasar kepada orang sopan santun wallahu alam terima kasih. Jadi mengapa kita menjadi orang yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut yes. orang Ulang yang lagi diharamkan neraka uh. bukankah aku telah memberitahu kamu semua tentang orang yang diharamkan masuk ke neraka yeah. atau orang yang diharamkan ke atasnya neraka yeah. mereka ialah orang yang berdamping rapat dengan orang ramai baik pergaulannya yeah. Hati hatinya tenang berlemah lembut serta mudah di bawah berunding ba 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 baik dengan orang Aha. Buat bagus hati tenang hati tenang Benang. orang tenang sentiasa menang dan tenang hanya dengan hati Allah yang ketiga Saya berlemah lembut dan mudah di bawah berunding ha, lemah lembut maknanya kita suka lemah lembut berubah runding jangan nak betul cakap, jaga ya. silatul rahim bagus sangat mas InsyaAllah, terima kasih insyaAllah sama-sama kita amalkan dan kita nak ucap terima kasih kepada Prof terima kasih, terima kasih sampai kita bertemu lagi insyaAllah, insyaAllah. Allah. Assalamualaikum Waalaikumsalam